tunjukkan. So saya highly suggest that okay, copy contoh ini file copy balik masuk dalam ni. Alamak. Aduh. Punya screen dekat. Okay, Ahmad. Ya, yeah, okay, saya kata. Okay, nampak ni, 639 kan? Mm-hmm. 634.9. Saya tak tahulah macam ni you nak buat. Kalau saya lah, saya akan kecilkan ni. Benda ni, saya akan kecilkan. Saya akan kecilkan macam mana. Tapi tak payahlah, saya tak cerita lah. Ke nak cerita juga? Cerita lah atau tak apa-apa? Saya rekod okay. Nanti berapa masa je tengok balik. Sekarang ni 20.170 kan. You kena 20.170. You tengok ni. This one is 634%. You kena offset 20.170 sebagai reference. Atas. Okay. Ini adalah jarak sebenar jalan tu berbanding jalan ni. Nampak dia dah besar ni. Okay. Macam mana you nak buat? You kena ambil dia punya base yang sama and then jarak yang sebenar dengan jarak yang you all ubah tu, copy buat pergi mana-mana lah supaya kita tak kacau lah. Okay. Nampak ni, kita ada base, kita ada jarak yang sebenar, lepas tu kita ada jarak yang saya tak tahulah macam mana you all edit. So macam mana nak scale balik, you select semua ni, okay, lepas tu dia punya command scale SC enter dan specify base point, letaklah base point sini, okay, base point sini, lepas tu reference R, tekan R enter, lepas tu tekan balik kepada base lama. Sekejap, mana tu pun pula lama kepada baru. Nampak ni, dia dah kecil balik. So bila you check balik ni, jadi tak 20.17 something? Lebih kurang lah. Jadi tak? Jadi tak. Ha, so itulah caranya. Doktor, tapi dah tukar pun kan, apa ni, yang atas tu okay. Clover tu lain. Ha, saya, dia bukan macam tu. Ya, yeah, itu pun sama. Itu saya cakap, nak sama ada you edit from fresh from the original file ataupun you buat cara saya. Cara saya ni complicated sikit lah selagi sebab, dan lagi satu memudahkan lah sebab kita dah edit semua benda ni kan. Kita dah tambah-tambah sikit-sikit kan. So kalau macam ni kan, dia dah ubah sepenuhnya Putrajaya yang jadi kecil ni. Macam alamak, tapi yang ni maybe okay lah kot. Ni tak okay lagi, nampak dia bertindih, nampak? Mana ada jalan tindih je ni? Sekejap doktor, saya tunjuk, saya dah ni, saya dah letak dekat tempat original file. Maksudnya, so okay, Arisha nak tolong buat, okay baguslah untuk satu kelas kan? Tak, saya nak tanya dia. Doktor kejap, saya present screen kejap boleh doktor? Ni doktor, dia macam ni bila dah resize balik. Sebab jalan ni memang, curve ni memang ikut yang Putrajaya link ni. Yap. Okay, ni salah. Salah Dia sepatutnya yang merah tu dia dekat lengkung sebelah sana tu. Merah yang... Sorry. Bukan macam tu Arisha. Yang ni salah ni. Sepatutnya macam yang dalam saya tunjuk tadi tu. Yang ni lah sepatutnya. Ya, itu dah betul lah. Tapi apa? Lengkung ni nampak dia dah kecilkan lengkung dia. Saya tak tahu macam mana dia edit lengkung ni. Dia edit sendiri ni. Itulah macam. Okay. Sebab dah jalan Putrajaya link ni dah macam kecil sangat. Ya, sebab tu kita kena trace. Kita kena...
ambil Google Earth tu tepek kat belakang base map ni. Lepas tu baru trace. Tapi yang tu lebih kurang lah. Tapi kena ubah Putrajaya link tu lah. Okay? Okay, Doktor. Okay, I'm going to present now about untuk slope. I hope group slope ni tangkap lah. Eh? Ini adalah file sebenar. Saya tak, saya yang bukan you all did. Okay. Berapa ukuran yang awal-awal kita kira tu? Ingat tak? Doktor tengah present ke? Tengah present kan? Oh, okey. Bawa dia pun. Haa, tengah present. 13 point? 13 point? 3 kan? Amat. 13.3 betul. Okay, next is berapa? 8 kan? 8. Next is 8 betul, 8. 5.7 betul. Yang ni baru betul. Nampak ni. Okay. Kita tengok line ni. Okay, sebab PE with 0.5. Okay. Match. Nampak ni? So, kalau yang ni tak bertemu dengan ni, apa maksudnya? This is 15 darjah, apa maksudnya? This contour tak betul, this contour dia tak 15 darjah. This is 15 darjah, apa maksudnya? Dia kurang daripada 15 darjah, maksudnya kawasan ni landai lah. Landai sangat. Tak adalah landai sangat. Dia, okay, kalau you nak kira berapa? This one is 15 darjah kan? Cuba kira apa? 5 darjah. 40. PL. 40. Dekat ni 5 darjah. Nampak ni? Dia bukan 5 darjah. So dia in between. Match. Ini ada 5 darjah. Ini adalah 15 darjah. Ini adalah 25 darjah. Ini adalah 35 darjah. Agak-agak dia ini 5 darjah. Ada siapa boleh jawab? Dia bukan 5 darjah. Dia lebih daripada 5 darjah, betul? Tapi kita tak, tapi kita tak ambil kira 5 darjah, kita ambil kira 0.15 lah, sebab 0.15 tu semua boleh dibangunkan. So kita consider ni saja. Okay? Yeah, kalau you nak buat detail lagi tak ada masalah, tapi saya suggest sini sajalah 0.15 lah. Okay, you tengok ni ya. Maksudnya dia boleh agak lah. Okay, yang ni maybe, yang ni di satu color. Lepas tu gerakkan lagi. Gerakkan lah. Ha, yang ni dah boleh buat kan? Nampak ni? Maksudnya yang ni adalah less than less than 15 degree. Tengok ni, nampak macam dia cengkung balik. Masih less. Faham. Kita cari kawasan yang ni nampak. Ni pun masih less. Okay, kawasan ni. Except kawasan ni dia macam ada cerun sikit. Less. Tu. Next sikit. Tak still kena. Still lagi 15. Mana senarai tu kawasan ni dia tak apa nama? Dia tak cerun sangat lah except kawasan ni. Kawasan atas ni. Betul. Nampak tu. Dia kurang daripada ukuran ni. Maksudnya dia lebih daripada 15. 15. Dah. Faham. Okey. So yang besar-besar ni lebih kurang less than 50 darjah, yang macam apa nama? Contour dekat-dekat ni, dia you boleh agaklah. Senang-senang agak-agak je. Faham. Dah faham eh? Faham. Okey. Buat ni dahulu, kalau nak detail pun tak ada masalah. I highly apa nama fikir it, kalau nak buat macam ni 15 kan, you nak buat kosong. Okay, dalam kat lain apa dia cakap? Ada kosong ke 5 ke? Ada ke? Mesti tak ada. Tak ada. Guideline untuk apa, Doktor? Guideline slope. Ada kosong hingga 5, dia paling last 35. No. Saya tanya yang awal, kosong hingga 5, 5 hingga? 15. Kosong darjah hingga 5 darjah. 5 darjah hingga? 15. 5 darjah. 5 10.
Nah, maksudnya adalah 5. So 5 darjah kalau kira jadi 40 meter. Betul? Hmm. 2 bahagi 5 darab 100, 40 meter. So buat polyline ni pandai-pandai lah 40. Okay, ni 5 darjah. Nah, kalau nak buat 5 darjah pun tak ada masalah. You buat maksudnya you ada berapa? 4 classification. 4 ke 5. 0 hingga 5. 5 kelas. 5 hingga 15. 5, hmm. 5 hingga 15. 15 hingga 25, 25 hingga 35, 35 ke atas. Hmm. So maksudnya ada 5 classification. Cara nak buat, you guna ni. Ha, yang ni pandai-pandai lah, nampak ni. Ni besar kan? Ha, besar ni maksudnya dia 5 darjah lah. Ada tak kawasan 5 darjah ni? Agak-agak tak ada. Ada, ada. Kat kawasan ni maybe, ha, kat sini. Petit. Ini all dah tahulah. Rotate lah. Kawasan ni adalah 5 darjah. Lepas tu copy lagi, rotate. Doktor? Ya. Habis kalau ambil kosong hingga 5 tu, jadi kalau kita buat, kita ada 5 kelas lah untuk slope. Betul tu. It's up to you lah. Kalau you nak buat. Kosong hingga 15 pun tak ada masalah bagi saya nak. Tapi kawasan ni senang cerita kosong hingga 5 darjah lah. Okay. Ha, this one is 5 hingga 10 lah. Saya tak tahu 5 hingga 15 kot. Saya kena check lah. Maybe nak check kat sini. Ini 15 kan? Ha, betul lah tu. Gerak. Okay, betul lah tu. Hmm. Ini adalah kosong hingga 5 darjah. Ini adalah 5 hingga 15 darjah. Okay. Faham? Cara nak color, make sure line ni connected so, from one each other. Pandai-pandai lah you buat line ke, kan? Polyline ke, tapi best polyline lah. Okay? Ini pun line ni kena bersambung juga. Hmm. Ada soalan lagi? You dah boleh start dah. Group slope dah boleh start buat dekat kawasan ni. Senang cerita kawasan ni tak banyak cerun lah. Okey, kita tengok kan. Ada tak 35 darjah? Kecil ni kan? Okay, kita tengok. Kecil sangat, tak ada. Kat sini? Tak ada. Ha, dekat kawasan ni lah. Yang kecil-kecil mana? Ni? Yang ni? Tak ada. Pun tak ada. Mana lagi kawasan yang? Okey, kat sini lah. Ini macam pelik sikit kan? Ha, ni memang ni ada. This one is 35 darjah. Nampak tu, dia kurang daripada more than 35 degree. Nampak ni? Kawasan ni, kita boleh agak lah. Hmm. Kalau dia kecil daripada paling kecil kita punya line ni adalah more than 35 degree. Hmm. Kawasan ni. Ni memang kawasan rendah ni. Kau tinggi lah. Hmm. Agak-agak je. Okay. Boleh lah, boleh dah start buat. You guna dekat original file ni. Oh, pakai dekat original kan, sir? Ya, yeah, original file. Okay. Slope tak ada masalah original file. Once you dah siap dekat original file, make sure you gabung, you just macam, contoh you color kan. Okay, contohlah. Ni you buat. Ni, kejap, saya color dulu lah. Hijau. Ada banyak cara actually. Point. Jangan dah tak boleh nak tunggu dah. I think kalau group saya pun dah macam ni. Apakah lagi group lain? You ada contact group lain tak? Berkenaan ni. Ada doktor. Kita ada create satu group untuk yang siapa buat slope. Okay, contoh you dah siapkan ni. Senang je, you okay, ini original file, tapi original file you tak edit dekat global, you tak ada tambah sikit dekat jalan ni, tak ada tambah jalan dekat bawah ni kan. Okay, it's fine. Cara dia nak tarik ni, copy je lah. Copy tak pun move. Cari satu point yang common, which is this one lah kan, mana-mana lah. Betul letak kat sini. Dah, siap lah. Okay. Tapi make sure scale mesti sama lah. Skala
yang skala you punya base map kena kena sama dengan skala ni. Ha, ni mesti 20 meter. Jalan 66. Faham eh? Slope dah boleh gerak. Faham, Dato. Faham. Okey. Ha, soalan. Clear satu. Base map lah ni kena kena buat ni. Soalan lagi? Tak ada? Kiranya doktor yang untuk yang sebelum ni, yang clover tu tak payah tak apa ke apa? Ke kena include sekali? Tak apa. Buat je dahulu. Okey, baik. Sebab, dengar sini. Sebab walaupun dah include clover ni, okey contohlah. Ada clover kat sini. Alamak, kita dah group slope dah tercolor clover kat sini. Don't worry. Sebab ini adalah apa? Yang warna kuning ni adalah 0.5 darjah. Betul? Dia kawasan landas. Betul. You boleh delete balik. Color lah balik mula. Sebab kita color satu ni kan, maybe dah ada clover link. You boleh exclude sikit lah dekat kawasan tu. Ha, saya okay sikit lah. Mana tadi? Haa ni, saya draw clover eh. Agak lah. Clover. Ini clover. Lepas tu adalah maksudnya saya tak boleh. Dia dah kali sini. Alamak, termasuk clover ni. Tak balik. Saya lupa trim lah, tadi trim. Tapi you boleh kena nak trim yang ada. Trim. Ah, you trim lah. Ah, pandai-pandai lah. Okey, baik tu. Tak lupa ah. Boleh kot. Tapi you pandai-pandai lah eh. Okey, baik tu. Ah, tak apa kalau susah sangat you buat new boundary. Lepas tu gabunglah. Kecil balik. Lepas tu boleh buat select book instead of green carbon acid. Saya rasa boleh ada option. Saya tak, no, honestly saya tak familiar dengan benda ni lah. Apa nama 2021 punya version ni. Okay, soalan lagi. Slope boleh gerak eh. Sektor lain pun bergerak je lah. Nanti tukarlah dekat title block tu. Apa nama? Skill. I think sektor lain pun boleh bergerak. Sektor lain tak susah sangat sebab sektor lain dia contoh land use dia color static je. Color static. Dia tak involve skala. Yang involve skala bila you nak calculate accurate. Ha, itu masalah untuk semua sektor. Land use kena kira accurate kan. Water bodies pun kena kira accurate kan. Hydrology tu kan. Apa lagi? Vegetation pun kena kira acreage. Itu masalah dekat you punya plan. Okay. Tapi dari segi analisis tak masalah sangat lah. So, compared to slope ni sebab slope ni involve ukuran kan. So itu je lah. I hope apa nama base map tu boleh siap by today lah sebab nak guna untuk semua kan. Nak guna untuk semua publish tu kelas lah. Soalan? Doktor. Ya. Ah, semalam saya try hash yang apa nama high plan tu yang dekat bahagian besar ni. Tapi tak boleh. Amat pun try tak boleh juga. Okey, nak hash mana? Nak hash ni, nak saya nak try ni boleh? Tak, yang ini okey, yang atas tu, yang besar-besar ah yang ni. Ni. Yang panjang-panjang ni. Okey. Okey, you nak hash berapa darjah? Okey. Height macam mana you nak classify? Macam mana you classify? The highest is what? The lower is what? Lower 8, highest 38. No. 42. Berapa? Highest is what? Check balik. Highest dia, saya ada. Tak ada pun, tak ada. 44. Yeah, okay. Highest 44 dia. Lowest is 8. Ni 8 ni 10, adalah 8 mana you jumpa, okay? So 8 ke 40 tu, 44 tu, you nak classify macam mana dalam you punya plan? Saya buat 8 hingga 12, 12, 16, 16, 20,
20-24. Nah, macam tu. I suggest you to get this like this ya. 20, 20, 30, 30, 40, more than 40. Oh, tak payah buat banyak sangat eh. Buat nombor macam ni. Buat macam ni. Boleh? Boleh, boleh. Okay, so soalannya you tak boleh nak cat. You tak boleh nak edge kawasan yang... Lagi satu kawasan. Kita dah classify ya. That's the first thing. Kawasan mana nak? Kawasan mana? Yang paling besar, yang paling panjang tu. Ah, yang tu. Paling panjang ni? Haa. Okay, alright. Tak ada masalah. Okay. Kita tengok kawasan you ni. Besar kan? Macam mana aku nak hack semua benda ni? You fikir creatively lah sikit. Okay, you buat separuh dulu. Boleh? Cari you buat separuh. You color yang separuh. You color yang separuh ni dulu lah. Great nylon. Tapi make sure you gabung. Okay, sekarang ni 10 hingga 20. Okay, dia sampai sini kan? Betul? 20. Azan. 20. Okay, maksudnya ini is 20 meter. Line ni sambungkan. Sambungkan. And, tapi kalau susah sangat, saya terangkan, just buat polyline. Agak-agak saja. No worry. You are not making a... Gagak je poly line. I think this one is better lah. Kena buat 9 balik emang. Mana 10 tadi? 10. Okay. Ini 20 hingga mana ni kurangnya? 30. Okay, 30 sini. Mana 30 tadi? 30. Okey dah. Tunggu ia tutup. Okey. Tunggu ia tutup. Ini adalah kawasan hingga 20 hingga 30. Salah je lah. Selain. Kalau apa? 20 hingga 30 colors. Tak lah. Pandai-pandai you lah. Select. Dah siap. Nanti once you dah siap, ni berapa? 20, ini 30 kat atas kan? Right? Ini color gelap sikit lah. Dan once you dah siap, you buka balik. Mana tadi? Major, minor. Betul? Send to back. Send to back. Tapi make sure yang line ni buang lah. Okay. Dah siap. Soalan? Saya disconnect ke? Tak. Ada. Saya terharu. Teruja. Okay. So, buat sikit-sikit tu tak apa. Don't worry. Macam saya buat macam sikit-sikit dulu. You nak buat, tak nak buat habis pun tak apa. You buat bahagian ni dulu ke kan. Yang ni maybe kawasan law 20 hingga 10 meter kan. Cari 8. Ada 8 kat sini. So, maksudnya kawasan ni semua hijau lah. Kod. Kawasan ni kalau boleh guna kod color. Mana ada 8? Mana 8? Ada 8 kan? Tak ada. 10. Dekat bawah sekali. Yang tu, yang kecil-kecil tu. Yang ni. So, tak ada masalah.
yang paling rendah adalah 8, maksudnya 10 hingga 8 tu adalah color last sekali. Hmm. Colorkan last sekali. Macam ni nak color last sekali, macam saya cakap tadi. Hash semua. Ya. Yeah. Boundary. Ya. Yeah. Okay. Okay. Oh, Allah Akbar. Okay, hatch lah. Last. Kuning lah. Kuning kan. Kuning cahaya kan. Select. Okay. Lepas tu send to back. Dah siap. Kalau you kena siapkan semua benda ni lah. Okay, 8 ni apa pula? 8 ni kosongnya 10 lah kan. Ha, tapi you kena siapkan ni, siapkan kawasan ni, siapkan kawasan ni, siapkan kawasan ni. Lepas tu macam mana nak kira reka? Senang saja. Just saya dah ajar PA, O, tekan. Ha. Tapi make sure bila you nak color ni, gang ni, you color guna color yang sama. Maksud saya, bagi contoh, ni lah kawasan ni lah. Okay. You color ini double click contoh nanti pick one ke select ke. Okay, nampak tu dia kali yang sama, nampak tu. You boleh kira Eka serentak. Okay, nampak ni Eka. Okay, faham eh? Tapi make sure buang line ni lah. Okay, soalan? Tak ada. Okay, tak ada. Siapkan base map, siapkan slope, siapkan height. I think dah boleh siap lah benda ni. Sebab kalau you guna original plan ni. Dan saya dah ajar you teknik paling mudah lah. Ha, kita tak perlu pun macam detail lah sangat lah. No lah, you are not a consultant apa semua. You just a student. Kita just nak tengok teknik ni betul ke tidak. You punya ukuran betul ke tidak. Okay? Okay. Alright. Okay, thank you. We'll...